Okay, apa beza mikro dan makro? Because itu telah diterangkan seawal kuliah pengenalan dulu. Okay, apa beza mikro dan makro? Bukan dalam arti kata beri definisi, tapi dalam konteks pemahaman. Akan ada penyataan-penyataan, ini mikro ke, ini makro. You have to know. So let's talk about macro today. Dah cakap bahasa Inggeris. Okay, so when we talk about makroekonomi, ada 4 isu besar. Okay, pertama kita akan bincangkan tentang isu economic growth ataupun pertumbuhan ekonomi. Okay, there will be questions. Okay, saya nak anda fikir. Okay, ask question why. Okay, kenapa kita bercakap tentang pendapatan purata per capita GDP? Kenapa ada setengah negara tu maju? Okay, dia punya income US dollar tak tahulah 12,000 sebulan. Okay, kita Malaysia 12,000 tu setahun dolar. Okay, dolar tu rata. Some of us below. Okay, daripada upah purata tersebut, per capita tersebut. Okay, banding itu kalau bandingkan Malaysia dengan negara maju macam US, macam Jepun, macam Europe. Kalau bandingkan Malaysia dengan jiran kita, sorry to say, jiran yang Indonesia, siapa yang lagi bagus? Rakyat Malaysia, rakyat Indonesia secara umum purata. Tapi kalau banding kita dengan Singapura, malu kan? Kenapa tak negara Singapura yang kecil tu, tak ada balak, tak ada minyak, tak ada apa-apa, tapi per capita, pendapatan per capita penduduk dia lagi tinggi. Okay, that is the questions. Okay, and this case, okay, kenapa ada kelompok istilah negara maju? For example, G7. Okay, apakah negara-negara yang dipanggil G7? US, UK, Japan, okay, Germany. Tak ingat dah apa lagi. Okay, kemudian negara sedang membangun, developing countries. Malaysia is one of them. Okay, China, okay, part of the developing countries, China and India, but they are in a specific niche category emerging markets, pasaran baru dalam dah nak lebih ke depan lagi. Okay, dan kita ada juga negara kurang membangun, Zimbabwe. Saya pun tak tahu. Tahu kat Afrika. Awak nak duduk kat Zimbabwe? Sorry to say bukan mana rendah, tapi maksudnya sekarang ni you are here, tapi nak pergi duduk negara macam tu, tak mahu kan? Okay, why? Because taraf kehidupan. Okay, itu kalau kita tengok dalam konteks perbandingan antara negara. Okay, kita boleh juga tengok, okay, tadi tu comparison over countries. We can also look at comparison over time. Okay, zaman kita sekarang bandingkan dengan zaman tok nenek dulu. Okay, diorang ada makan macam-macam sehari. Ada ayam, ada ikan, lepas tu ada pizza, spaghetti, semua belasah satu hari. Ataupun dalam masa seminggu. Kalau zaman mak ayah saya dulu, okay, ayam kena bela. Okay, kalau nasib baiklah seminggu sekali. Tapi biasanya bila hari raya baru dapat makan ayam. Betul tak? So that shows taraf kehidupan. Gaji guru dulu, berapa ringgit sangat? Mewah jugalah. Okay, gaji guru sekarang. So it shows, okay, that's why kita kena adakan kemajuan. Negara kena maju. So we are talking about negara secara agregat. Dan jangan lupa, okay, anda adalah what make a country. Okay, so kalau purata pendapatan semua orang dalam di dewan ni meningkat, maksud kita dah maju dah. Okay, that's why kita perlu ada, kena ada sijil, kena ada degree. Okay, kalau boleh seluruh rakyat Malaysia ni bukan sekadar tahu membaca, menulis, mengira, tapi ada ijazah. Okay, ada kerja, tak ada kerja, isu nombor 3. Okay, and jangan lupa juga when we talk about wawasan 2020. Kenapa? Apa yang Tun Mahathir kata? Memang isu ni dah lama tapi masih lagi valid. Apa yang Tun Mahathir kata tentang wawasan 2020? Yes, untuk Malaysia mencapai taraf negara maju, kita nak jadi macam United States, kita nak jadi macam Jepun dalam bentuk per capita income yang tinggi. Okay, itu isu pertama. Why we need to talk about economic growth ataupun pertumbuhan ekonomi. Okay, kemudian kita akan bincangkan juga, tadi saya bagi contoh, dulu gaji guru kecil, sekarang gaji guru besar. Tapi dulu nak beli kereta 2-3 ribu pun dah boleh dapat kereta. Sekarang nak beli kereta, ambil hutang 9 tahun baru boleh habis bayar. Betul tak? So we need to talk about the value of money. Apa nilai duit? Sekeping duit RM10 sekarang dengan RM10 dulu. Can you imagine that?
Berapa harga roti canai sekarang? 30 sen? Tak ada dah. Okay, kalau dapat 70 sen tu, you are really lucky. Purata 80 sen. Tapi ada dah yang charge RM1, betul tak? Zaman saya sekolah tadika, darjah 1, roti canai 20 sen. Okay, that was berapa? 30, kanta pula umur, tak boleh. Okay, so itu menunjukkan berlaku perubahan nilai duit. So we need to talk inflasi. Tak guna cakap dulu gaji cikgu kecil, sekarang gaji cikgu besar. At the same time you need to talk about dulu gaji guru tu dia boleh beli rumah, tak payah hutang lama-lama. Dia boleh beli kereta, dia boleh sara anak dia 9 orang. Sekarang guru hari ni, okay, anak 2 je, kerja laki bini, tapi beli rumah sampai lepas pencen kena bayar, kereta lagi. Okay, so that is the issue. So kita tak akan cakap harga spesifik satu barang, itu cerita demand dan supply. Kita akan cakap tentang inflasi ni. Definasi dia kenaikan harga barangan umum. We are not talking about harga ikan naik. We are not talking about harga gula naik. No, we are talking about, okay, harga semua ni naik. Minyak naik, tol naik. Tangguh 1 tahun. Okay, kangkung je turun. Okay, apa lagi? Insurans kereta nak naik 15%. Sabar je lah. Okay, so all these things. Maksudnya, umumnya harga barang naik. Walaupun tak dinafikan ada barang yang turun harga. Okay, secara umum kenaikan harga barang itulah kita panggil istilah dia inflasi. Nanti lawan dia deflasi. Okay, there are some of you complain, boleh tak jangan guna bahasa Inggeris. Okay, the thing is, okay, istilah ni macam inflasi ni dia datang daripada inflation. Okay, deflation cuma dimelayukan saja. Dan kalau kita cakap pasal simbol, okay, demand and supply, kita guna D, kita guna S, price guna P, Q. Itu adalah satu cara menulis ekonomi yang mudah. Notasi itu memang diguna pakai. You belajar kat Jepun ke, bahasa Jepun ke, you belajar bahasa Arab ke, tapi P is untuk harga. So you have to learn. Jadi kalau saya sebut harga tapi saya guna simbol P, nanti heran pula apa salah. So that's why I need to sebut price, harga, P. Okay, so lagi satu isu. Okay, nanti bila dah bergraduasi, sama je, still tak boleh cakap bahasa Inggeris, still tak boleh kuasai bahasa Inggeris, kan? So majikan nakkan graduan, okay, you're already working, but of course you want to improve in terms of your position, in terms of your career. So there must be an improvement in terms of your English language proficiency. So that's why throughout your 4 years minimum pengajian akan ada 3 kursus bahasa Inggeris untuk yang SK, IK dan management. Okay, so jangan jadikan bahasa Inggeris sebagai alasan. Okay, you have to kuasai, and I'm trying to help as much as possible. Okay, so bila kita cakap pasal kenaikan harga umum barangan, one of it, okay, we'll talk about GST nanti. Okay, bukan hari ini. Okay, dan kesan dia, kenaikan harga akan dikaitkan dengan cost of living. Okay, remember, tadi economic growth, pertumbuhan ekonomi kita kaitkan dengan taraf kehidupan or standard of living. Tapi bila harga, kita cakap isu dia sekarang ini adalah kos kehidupan, bukannya taraf kehidupan. Okay, so kita akan tengok apa sebab kadang-kadang harga meningkat dengan mendadak, kadang-kadang tu tak ada pula kan. Kenapa lately for the past couple of months dan akan datangnya harga semua naik. Okay, dulu sebelum sebelah raya tu tak ada pula. Okay, itu isu politik, saya tak nak masuk campur. Okay, jadi kita akan lihat di situ apa yang macam mana kita kira inflasi. Macam mana you nak tahu, tadi kangkung turun, ayam naik, gula naik, harga insurans kereta naik. So macam mana tahu on average harga naik ke turun? Kita akan kira berdasarkan indeks harga pengguna yang akan ada satu basket ataupun bakul barangan yang diambil kira. So ini adalah contoh bakul tersebut. Kita akan kira, okay, restaurant and hotel, okay, education, aktiviti, rekreasi pun ada, komunikasi, okay, banyak ni komunikasi, transport, okay. So this is the things that kita akan bincangkan. Isu yang ketiga, you belajar dapat, okay, at least all of you are working, okay, dah ada career masing-masing, okay, syukur, alhamdulillah. Tapi, okay, sekarang ni dasar kalau kerajaan kata semua orang kena ada degree, semua orang kena ada sijil, okay, tapi tak ada pekerjaan, macam mana? Mengamuk tak? Mengamuk. Okay, that's what happened with other countries. I think in London today,
tube, the underground train tu. Hari ni dia strike. What is strike bahasa Melayu? Mogok. Sebab apa? Sebab kerajaan yang tube London Underground Tube tu dia nak tiadakan counter tiket. So tak ada counter tiket, so tak payahlah orang jaga tiket. So you tak ada pekerjaan, berapa ramai orang terlibat. So when you tak ada pekerjaan, macam mana nak cerita tentang taraf kehidupan, nak beli makanan, tak ada duit because tak ada pekerjaan. So you see it's very related. So kita akan lihat kenapa kadang-kadang tingkat pengeluaran dan peluang pekerjaan ini mengembang dan mengapa muncul. So we will be talking about kadar pengangguran. Yang ukuran yang kita akan guna adalah kadar pengangguran meningkat atau menurun dalam bentuk peratusan. And kalau anda belajar antropologi, sosiologi, kenapa kita ada masalah sosial? Satu, okey, alasan kita cakap ramai pendatang asing, parti masuk, dia ambil pekerjaan kita. Okey, rakyat Malaysia tak ada kerja, tapi memilih satu hal. Okey, dah memilih tak nak kerja construction, tak nak kerja ladang, tak nak kerja yang teruk-teruk. Lepas tu macam mana nak makan? Macam mana nak isap dada? Okey, rompak, ragut dan lain-lain jenayah. Okey, kalau orang yang kaya, ternama, you have everything, you nak merompak? You nak buat segala jenayah? Rasuah tu maksudnya you tak cukup gaji. Okey, kalau if you are in a well-off position, tak perlu rasuah, tak perlu all those kata criminal activities. So that's why kita nak capai negara maju. Semua orang ada pendapatan, bukannya aku seorang kaya yang lain miskin. No, everyone must be on the same track. Okay, semua orang maju sama-sama baru kita boleh hidup secara harmoni. So that is the idea of economy. We are not selfish. Okay, walaupun dulu saya kata, okay, waktu belajar kuliah pengenalan, kita semua ni adalah rational economic person. More is better. Secara individu, yes, saya nak duit banyak, saya nak rumah banyak. Tak adalah suami banyak. Okay, but then as a collective, kita nak semua orang pun sama-sama banyak. Okay, so that is issue. Dan jangan lupa, kita bukan hidup ibarat katak bawah tempurung. Kita hidup, okay, ada jiran, okay, antara bangsa. Ada orang datang, okay, kita pula pergi negara jiran. Okay, jangan marah sangat tu parti tu. Kadang-kadang kita pula yang melawat Myanmar, kita pula melawat Filipina. Okay, so kalau anda kata, tak ada mengena dengan aku. But then remember, with Air Asia, okay, everyone can fly. Ke mana anda pergi bercuti? Indonesia, Vietnam, okay, Singapore. So bila anda pergi bercuti, apa berlaku? You need their money. Betul tak? So at that time, baru terasa, terasa sangat lah. Okay, kalau tukar duit rupiah tu, wow, instant millionaire. Okay, kalau tukar duit Singapura, nak beli burger kat USS Singapura tu pun berkira. Okay, sebab duit dia 2.5 kali duit kita. Okay, so that means, okay, this issue also relate to you. We are talking about exchange rate. Okay, tadi tak ada pekerjaan. Kenapa tak ada pekerjaan? Sebab foreign direct investment, pelaburan langsung asing tak masuk. Okay, kalau orang pelabur asing tak masuk, macam mana nak buat kilang? Macam mana kita nak tingkatkan ekonomi sekadar mengharapkan private sector atau kerajaan? Because remember, at the end of the day, Malaysia is a small country. Okay, so bagaimana pula isu? Okay, tadi kadar tukaran wang. Macam mana pula boleh berlaku krisis keuangan 97? Okay, ada orang jual beli wang. Okay, untuk mengambil